yang dia cakap aku matikan kau. Test. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Jang sabar jang.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat datang dan selamat menyaksikan majlis pelancaran visi misi dan hala tuju baharu Universiti Tun Hussein ON Malaysia. Kita mulakan pertemuan pada petang ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia Datuk Seri Ibrahim bin Ahmad, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Tun Hussein ON Malaysia UTHM. Yang berbahagia Profesor Datuk Teknologi Dr. Wahid bin Razali, Naib Chancellor UTHM. Yang berbahagia ahli-ahli Lembaga Pengarah UTHM. Yang berbahagia timbalan-timbalan Naib Chancellor UTHM. Yang berusaha Profesor Madya Dr. Mas Fauzi bin Muhammad Ali, Penolong Naib Chancellor Perancangan Strategik dan Kualiti UTHM. Pegawai-pegawai kanan universiti, pegawai-pegawai universiti, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, warga hadirin yang dihormati dan dikasihi sekalian. Syukur Alhamdulillah kehadirat Allah SWT kerana dengan izin, limpah dan kasihnya pada petang yang berbahagia ini, Ahad 12 September 2021 bersamaan 5 Safar 1443 Hijrah, kita telah diberikan ruang untuk seluruh warga UTHM bersama-sama secara bersemuka dan secara maya bersempena Majlis Pelancaran Visi, Misi dan Hala Tuju Baharu UTHM. Terlebih dahulu, mewakili warga UTHM, kami amat berbesar hati serta mengalu-alukan kehadiran Yang Berbahagia Datuk Seri Ibrahim bin Ahmad, Pengerusi Lembaga Pengarah UTHM, Yang Berbahagia Ahli-Ahli Lembaga Pengarah UTHM di atas kesudian bersama-sama kami dalam hari yang bersejarah buat UTHM pada petang ini. Suka untuk saya memaklumkan bahawa majlis pada petang ini dapat disaksikan secara langsung oleh seluruh warga UTHM melalui saluran rasmi YouTube UTHM TV.
Yang berbahagia Datuk Seri, Pengerusi LPU serta para hadirin sekalian, UTHM melalui Pejabat Perancangan Strategik dan Pengurusan Risiko PSPR telah diberi tanggungjawab membangunkan Pelan Strategik 2021-2025 UTHM yang baharu. PSPR juga telah mengambil inisiatif dengan mengadakan jerayawara Pelan Strategik 2021-2025 sebagai medium perkongsian untuk memberi penerangan kepada staf UTHM khususnya mengenai Pelan Strategik baharu UTHM. Di samping itu, kesinambungan dari ucap tama yang berbahagia Dato' Net Chancellor pada majlis refleksi pencapaian setengah tahun UTHM 2021 yang lalu, kita telah dimaklumkan mengenai pengemasan kepada visi dan misi UTHM yang baru disesuaikan dengan hala tuju universiti yang baru. Dan pada petang ini, kita dapat bersama-sama menyaksikan majlis pelancaran yang akan disempurnakan perasmiannya oleh yang berbahagia Dato' Pengerusi LPU. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, tanpa melengahkan masa, majlis dengan rasa bangganya mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Ibrahim bin Ahmad, Pengerusi Lembaga Pengarah UTHM, bagi menyampaikan ucapan dan seterusnya melafazkan kata-kata perasmian pelancaran Hala Tuju Baharu UTHM Global Technopreneur University #GTU2030. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Profesor Dr. Abdul Wahid Razali, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Tun Sri On, Datuk Dr. Fadil, Puan Elin Lokman Baru, dan Profesor Dr. Yusri, Timbalan-Timbalan Naib Chancellor, Penolong-Penolong Naib Chancellor, pendaftar, tuan rumah ni iaitu Ketua Pustakawan. Tidak lupa menari. Tidak, tak ada siapa nak bayar. Menari, menari ni kita kena sebut. Jadi orang paling kaya dalam universiti kita ni. Dan hari ni ada debit bawah kanan. Tuan-tuan, puan-puan, adik-adik, anak-anak, keluarga, UTHM, pelajar dan sebagainya. Sebenarnya pelan strategik ni memang kita buat mana-mana organisasi di dunia ni akan buat pelan strategik setiap tahun, setiap 3 tahun, setiap 2 tahun. Untuk UTHM kita bersetuju untuk 5 tahun dan untuk jangka panjang ni kita kena ada hala tuju. Di mana kita tahu bahawa mandat asal perubahan Universiti Tun Sri Anwar Malaysia ini ialah merupakan sebuah fokus kepada technical ataupun masuk dalam kumpulan Malaysia Technical University Network ataupun rangkaian universiti technical, iaitu kita ada 4, iaitu Universiti Tun Sri On, Universiti Technical Melaka, Universiti Malaysia Polis, Universiti Malaysia Pahang. So kita sebahagian daripada golongan tersebutlah. Okay, mazhab, kalau kata mazhab ni, mazhab kita mazhab teknikal. Jadi ni semua orang tahu, untuk itu peranan kita mestilah dihala tujukan daripada hasrat mandat tersebut atau mandat tersebut yang diberikan oleh pihak Kementerian Pengajian Tinggi kepada kita. Untuk itu kita telah mengadakan sedikit realignment kepada peranan UTHM sebagai sebuah MTUN, dan kita juga telah mengadakan engagement melalui retreat kita pada hujung tahun lepas dan beberapa engagement yang dibuat oleh pihak perusahaan terutama oleh Datuk VC dan pihak-pihak lain.
Dan hari ini kita nak melancarkan apa yang dipanggil hala tujuh kita. Tentang objektif, misi, visi itu dia akan berubah dari masa ke masa mengikut kepada keperluan. Terutama objektif, strategi misalnya, kena berubah mengikut kesesuaian. Dan kita telah rangka perkara ini berasaskan kepada the beyond pandemic punya situation. Maksudnya apa saja lepas ini, kita akan menghala kepada hala tujuh ini. Untuk itu, kita kesemuanya saya berharapkan kita memahami dulu hala tujuh ini. Kita memahami tentang vision kita, mission kita, objektif kita. Supaya siapa saja yang mengambil alih sebagai pengerusi, sebagai naib chancellor, deputy naib chancellor lain-lain, dia akan meneruskan kita punya mandate ini. Yang penting pemahaman tentang mandat ini. Dan perkara ini bukanlah kita nak mengubah apa-apa. Kadang-kadang orang silap faham. Ini Pak Yim ni nak buat apa ni, kata dia. Tapi kita kena tahu mandat penubuhan UTHM itu kita kena faham. Dia adalah sebuah technical university, sebuah universiti yang mengutamakan TVET, technical and vocational university. Ini saya nak tegaskan hari ini. Kerajaan dia dah ada planning ni. Untuk RU dia dah ada 5. UTM-nya, UKM, UM itu research university. Kemudian dia ada comprehensive university. Kemudian ada universiti yang berasaskan Islam, UIA, USIM, UNIZA. Dia ada fokus dia. Jadi kita ni semua warga UTHM kenalah tahu dan jelas bahawa kita dalam technical university ataupun yang mengutamakan TVET. Untuk itu kita menawarkan universiti ini 3 program. Kita tak lari. Pertama, kita nak utamakan sekarang engineering technology. Lepas tu teknologi. Dan yang ketiga, bawalah kejuruteraan. Sekarang ni kita terbalik. Kita banyak kejuruteraan. Tapi saya dah kata itu, saya dah bercakap dengan pengurusan, terutama Prof. Mas Fauzi. Kita tak perlu tukar nama fakulti apa semua. Yang penting, teaching and learning process tu kena disesuaikan. Dan kita nak hujung kita punya hala tujuh ni, produk kita, hal itu ataupun kita punya outcome daripada UTHM ni, bila keluar besok, dia akan ada 3 golongan besar. Yang pertama, kita ingin melahirkan apa dipanggil graduan, dipanggil competent workforce. Satu tenaga kerja mahir yang boleh menyelesaikan masalah-masalah teknikal. Saya bagi contohlah. Kalau tak faham, saya bagi contoh. Kalau aircon ni rosak, tak sejuk, dia pelajar kita, geradang kita pergi repair, dia sejuk. Itu maknanya dia competent. Jangan sejuk, dia repair jadi panas. Itu dah lain cerita. Satu lagi, kita ingin melahirkan apa yang dipanggil professional. Dato' Visi selalu sebut, professional ini. Mana bukan professional, itu mesti IR. Itu IR dalam kejuruteraan. Kita ada banyak. Kita ada yang embod TS pun professional. Kita ada dalam prolokman ni, apa nama? Arkitek kan? Dia ada SR. SR. So, all the professional. So, kita jangan confine pada IR. Oh, ini tidak professional, tidak ada IR. Tidak. Tidak semesti. Sekarang macam-macam ada AR. Arkitek AR, ada SR. Ni counselor pada CR. Jadi, counselor. Jadi, all the professional that require for the future industry. Dan yang ketiga, kita berhasrat untuk melahirkan apa yang kita katakan the potential entrepreneurs. Jadi tiga outcome kita ini adalah didasarkan pada proses pembentukan graduan yang diproses melalui apa yang saya dipahamkan melalui proses Husin model. Husin model ni maknanya kita ada outcome, kita ada source kita, kita ada proses kita. Iaitu kita nak menjadikan graduan kita ni balance, bukan saja mahir tapi dia punya paradigm tauhid tu ada dalam diri dia. Sebab itulah kalau tuan-tuan tengok kita punya vision, mission kita dan juga kita punya apa? Pelasapah pendidikan kita. Kita berpegang pada itu. Jadi itu secara asasnya apa yang kita nak sampaikan. Dan kita juga bila kita buat strategic planning ni, yang penting execution at the low level. Sebab itu kita gunakan, kalau tuan tengok ayat-ayat kita gunakan, very simple. Mula-mula dia orang buat ni,
Prof. Masfadi ni Dr. Kemal dia buat. Sampai saya baca pun ini saya kata orang atas dia faham. Kita nak bukan orang atas faham, orang bayar nak balas sana yang kat depan dia faham. Tuan-tuan semua yang kena faham. Semua peringkat kerani ke, technical staff ke, dia kena tahu. Saya bagi contoh kita punya shared value. Shared value kita ada 3. Dulu ada 6. Saya kata pendek kan. Saya nak bagi 2. So, dia orang kata, Pak Yim, dengarlah cakap kita orang. Okey. Buatlah 3 tu dia. You take time ada 6. Saya nak 2. Tekan-tekan-tekan, dapat 3. Okay. 3 dia apa? Pertama sekali, amanah. So, shared value kita untuk staff kita, untuk student kita, kita nak build up sifat Nabi ni. Siddiq amanah, yang amanah tu dulu. Ini maknanya kita bekerja, kita belajar, inilah amanah yang diberi kepada kita. Saya duduk sini pun kena amanah. Tak ada amanah, saya tak duduk sini. Yang keduanya, profesional. Profesional ni bermaksud bukan saja ada RSR tu, tetapi we have to do professionally. Maknanya kalau kita buat kerja tu, berasaskan professionalism kita semua. Dan yang ketiga yang paling penting pada universiti kita ni ialah apa dipanggil sebagai apa dipanggil inovatif ni betulan baru ni saya pergi ke Mosti dalam siaran akhbar oleh Menteri Mosti yang baru dia they mention the innopreneur. Oh, innovative entrepreneur lah tu. Kita pula di ITHM kita punya alu tuju kita di mana kita tahu sebenarnya diumumkan Datuk Naik Chancellor dulu ialah menjadi the global technopreneur university. Maknanya technopreneur ni ialah teknologi entrepreneur. Tapi dalam masa yang sama kita juga memahami bahawa di universiti kita ni bukan technical, bukan teknologi saja. Dia ada juga technical, dia ada juga yang non technical. So kita kena address itu demokratiknya kita ni. Maknanya kita tak mengenepi kalau sebut teknopreneur nanti orang daripada fakulti bisnes, wah kita orang dah tak relevan ke bos kata dia. So untuk menjaga hati-hati ini semua, so kita kata the global teknopreneur will be confined in three type of entrepreneurs. Yang pertama is teknopreneur. Maknanya teknopreneur ni teknologi entrepreneur. Yang kedua technical entrepreneur. Technical ni katalah pelajar kita keluar besok dia belajar di FTK, banyak orang FTK lah ni. Prof bernama Jumadi. Katalah dia belajar buat dia belajar on electrical ataupun dia belajar aircon. So dia keluar dia nak set company, dia dua orang share dia nak service aircon, buat services. Tapi kita tak panggil lah technopreneur, kita panggil dia technical entrepreneur. Dia asli entrepreneur. Yang ketiganya yang tak ada technical ni, yang ada dari fakulti non-technical kan. Kita kena address juga. So dia jadi entrepreneur lah. So kita ada technopreneur, technical entrepreneur dan kita ada juga normal entrepreneur. So kalau tak sebut benda tak, don't worry. Dalam global entrepreneur tu kita masukkan semua supaya semua orang boleh melibatkan diri. Dan tadi pun saya dah bincang dengan rakan-rakan daripada pusat apa tu, Prof Nasoha tu. Saya kata semua program technopreneur ke entrepreneur ke anything regarding entrepreneurship will be stationed at his place. So saya minta Datuk Usi tengok nanti macam mana tu pendaftar, kita tengok arrangement tu. Jangan banyak sangat, dia satu cukup. Jadi kalau kita nak dapat bantuan bajet daripada universiti, daripada orang luar nak bagi grant semua, kita ada satu tempat. So we can manage that one secara professional. Jadi itu sajalah sebuah ringkas yang saya cuba jelaskan di sini. Kita nak apa ni, menjadi sebuah universiti yang berjaya. Tidak ada komitmen lain kecuali komitmen kita sendiri. InsyaAllah dengan perkembangan Datuk Visi, kepimpinan divisi-divisi yang ada, PNC yang ada, pendaftar, bendahari semua, saya yakin kita UTHM yang akan kekal sebagai peneraju utama dalam bidang TVET ini dan kita akan lahir sebagai sebuah universiti yang dikatakan the global technopreneur university in 2030. Itu saya dengan lepas bismillahirrahmanirrahim melancarkan global technopreneur universiti menjelang 2030 untuk UTHM, universiti yang kita sayangi ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Pengerusi LPU, diiringi Yang Berbahagia Ratu Nenek Chancellor yang berusaha penolong Naib Chancellor Perancangan Strategik dan Kualiti, serta Yang Berbahagia Ahli-Ahli Lembaga Pengarah UTSM ke ruangan plak perasmian. Dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Pengerusi LPU menurunkan tanda tangan. Dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Pengerusi LPU menurunkan tanda tangan pada poster sebagai simbolik pelancaran Hala Tuju Baharu UTSM #GTU2030. Dan yang terakhir, dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Pengerusi LPU menyerahkan poster kepada Yang Berbahagia Datuk Naib Chancellor menandakan bermulanya Hala Tuju Global Technopreneur University 2030. Sekalu penghargaan dan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Seri Ibrahim bin Ahmad, Pengerusi Lembaga Pengarah UTSM, di atas ucapan perasmian dan menyempurnakan pelancaran Hala Tuju Baharu UTSM itu tadi. Dengan sempurnanya atau cara penyerahan itu tadi, maka berakhirlah majlis pelancaran pada petang ini. Semoga matlamat majlis yang bersejarah pada petang ini tercapai dan diberkati Allah SWT. Sebagai mengakhiri majlis, dimohon pada hadirin untuk berdiri bagi nyanyian lagu Gemilang UTHM. Sekian terima kasih. #GTU2030. Wallahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita meneroka